balance this uniquely. We got a Paris Accord done. Negara yang tidak menghormati kepelbagaian agama dan kebebasan mengamalkan kepercayaan mengikut tradisi masing-masing bakal berdepan konflik. Berbekalkan pengalaman, bekas Presiden Amerika Syarikat Barack Obama berkata, risiko sedemikian berupaya mencetuskan polemik berpanjangan yang akhirnya mengundang kepada perpecahan dalam kalangan masyarakat. Bagaimanapun, tekad mana-mana negara untuk menghormati kepelbagaian agama dan memperjuang kebebasan mengamalkan kepercayaan masing-masing kadangkala berdepan konflik. Beliau berkata pada program kepemimpinan Yayasan Obama Asia Pasifik 2019 pada 13 Disember.